Hai friends, saya Hani Priya. Ini video pertama saya bertutur dalam bahasa Melayu. Okey, ada kawan-kawan request saya bertutur dalam bahasa Melayu dan tunjuk resepi macam mana saya goreng Maggi. Okey, so sekarang saya akan tunjuk macam mana saya buat Maggi goreng ayam. Okey, ini video pertama saya. So, lepas ni kalau support menggalakkan, saya keep doing video dalam bahasa Melayu. Okay, so please tengok, subscribe dan support saya. Thank you. Kalau ada apa-apa komen, please komen dekat kolom komen ya. So, kalau ada silap ke salah ke, saya boleh betulkan. So, ini cara saya goreng Maggi. Please tengok. Thank you. Okay, friends. Sekarang, saya tunjuk bahan-bahan yang saya gunakan untuk goreng Maggi. Kari ya. Saya pakai 2 paket. Okey. Lepas tu saya pakai nipis cili kering. Actually saya dah tunjuk dah macam mana nak buat cili kering ni. So sekarang saya beritahulah eh. Cili kering kita mula-mula kita apa? Potong cili kering, lepas tu rebus dalam hot water. Lepas tu kita blender without air. Masa nak blend cili kering ni, taruh minyak sikit, lepas tu kita blend. Inilah paste dia. Sebab saya selalu pakai paste ni untuk masakan saya. Dekat rumah saya selalu ada paste ni. Okey. Lepas tu saya pakai kicap ni, caramel masakan ni. Kicap gajah. Yang ni halal. Okey. Dekat rumah saya, saya memang pakai produk halal. So no need to worry lah. Okey. Yang ni boleh dapat dekat supermarket. Saya pakai kicap ni. Lepas tu untuk 2 Maggi, saya ambil 2 telur. Lepas tu saya ambil 4 cili Vietnam sebab saya suka pedas. Lepas tu saya ambil 1 bawang, saya potong macam ni. Lepas tu saya ambil ayam. Ayam ni boneless eh. Tengok saya dah potong, saya simpan. Ayam berapa banyak kita nak pakai suka kita. Lagi banyak lagi sedap lah. So saya ambil banyak ni. Lepas tu 1 ulas bawang putih. Saya potong macam ni. Lepas tu 3 tangkai daun kari. Ni je barang-barang kita nak pakai. Okey. Sekarang saya beritahu step by step apa nak buat. Okey friends, first tengok saya dah buka 2 Maggi ni eh. Dia punya 2 perencah ni saya dah keluarkan. First step apa kita nak buat? Kita boil hot water, air panas. Lepas tu kita masukkan Maggi ni. Okey, untuk 2 minit saja eh. Jangan overcook. Jangan terlampau masak Maggi ni. Jangan macam tu. Kita taruh 2 minit aja. Lepas tu cepat-cepat kita toastkan. Lepas tu kita letak satu side. Okey? Air tengah mendidih. Sekarang saya masukkan Maggi. Satu. Dua. Untuk 2 minit je eh. Lepas tu kita toast. Macam ni eh. Kita toast Maggi ni. Okay. So kita tengok step seterusnya. Okay, 2 telur tu I dah pecahkan telur. Saya dah masuk dalam bowl. Lepas tu kan tadi ada bawang putih tu kan, masukkan dalam ni. Okey. Lepas tu kacau, kita goreng telur dulu. Okey. Saya tunjuk macam mana nak goreng. Goreng macam ni. Okey. Jangan taruh garam ya, sebab nanti dalam perencah tu ada garam kan. So kita goreng telur, kita keluarkan telur dulu. Saya goreng telur macam ni ya, bulat. Okey, sekarang panas lagi. Saya tak boleh potong. Tunggu dia sampai sejuk, lepas tu saya tunjuk macam mana nak potong. Selalunya saya goreng Maggi ke, mihun ke, telur tu memang saya tak goreng sekali dengan Maggi. Okey? Nanti bau telur hanyut tu kan, saya tak sukalah. Saya selalu goreng, simpan macam ni, baru saya taruh lepas goreng Maggi. Last-last saya baru taruh. Okey, saya tunjuk macam mana. So sekarang bagi dia sejuk dulu. Sekarang kita boleh goreng
ayam yang kita simpan tadi tu kan, isi ayam. Goreng isi ayam dulu. Tak payah taruh apa-apa eh. Just goreng macam tu saja. Lepas tu kita keluarkan. Saya tunjuk macam mana. Tengok. Saya potong telur macam ni. Tengok. Macam ni eh. Nanti kita dah goreng Maggi. Last-last baru kita taruh telur. So telur ni kita simpan one side lah. Ni ayam pun saya dah goreng. Saya simpan one side. Okay. Ayam ni memang nampak putih sebab kita tak taruh kunyit kan. Tapi ayam ni dah masak tau. So kita dah goreng. Ni pun kita simpan one side. Okay friends. Sekarang saya nak tunjuk ya macam mana saya buat sos. Untuk nak buat Maggi ni. Okay. Kan tadi ada dua perencah kan. Saya pakai satu setengah saja. Okay. Ini Maggi kari ya. Saya pakai satu setengah saja. Sebab ni kita goreng. Kalau sup kita boleh pakai dua. Ni pasal goreng saya pakai satu setengah saja ya. Masukkan dalam satu bowl. Macam ni. Satu setengah ya. Okay. Lepas tu. Kecap ni ya. Kecap ni dua sudu. Satu. Dua. Lepas tu. Ni. Paste cili kering ni kan. Yang ni satu sudu. Tapi ambil banyak-banyak macam ni lah eh. Masukkan dalam ni. Lepas tu kita kacau. Cantik warna dia sebab kecap tu hitam, gelap. So lepas kita campur macam ni, dia punya warna memang cantik. Wow. Memang sedap, memang sedap. Mesti kena try. Tengok, jadi macam ni. Warna dia tengok, cantik kan? Okay. Lepas ni saya tunjuk macam mana nak masak. Okay? Okay. Sekarang dalam satu kuali, taruh minyak secukupnya. Okay? Minyak dah panas ya. Sekarang taruh daun kari. Kena taruh daun kari dulu ya. Okay? Lepas tu taruh bawang yang kita potong simpan tu. Satu biji bawang. Lepas tu ni. Cili Vietnam yang pedas ni kan. Taruh. Lepas tu kita gaul. Api tu jaga-jaga eh. Jangan panas sangat. Medium eh. Kita gaul for 2 minit. Okay, lepas 2 minit kan. Kita masukkan perencah yang tadi kita mix tu eh. Api kena medium eh. Jangan panas sangat. Nanti dia hangus pula. Kita gaul. Dia punya aroma memang sedap. Memang sedap. Lepas tu kita tunggu untuk 2 minit. Tengok eh. After 2 minit dia pecah minyak. Cantik kan. Time ni kita masukkan ayam goreng tadi tu ya. Isi ayam tu. Lepas tu masukkan Maggi yang kita tadi simpan tu, toast tu. Masukkan sekali. Okey. Lepas ni gaul. Api jaga-jaga ya. Jangan panas sangat. Kita gaul. Lepas tu saya tunjuk macam mana. Tengok eh. Lepas gaul. Dia jadi macam ni. Cantik kan. Memang sedap. Memang sedap. So sekarang api memang jaga-jaga tau. Jangan high. Maintain saja. Kita kacau for 1 minit. Lepas tu baru kita masukkan telur. Actually dah siap dah masakan ni. Kita tunggu 1 minit lagi ya. Okay. After 1 minit. Kita masukkan telur goreng tadi tu. Okay. Lepas tu kacau.
I tunjuk macam mana rupa dia sekarang. Lepas taruh telur eh. Tunggu sekejap. Okey. Lepas gaul telur, macam ni lah rupa dia. Sekarang kita boleh off gas eh. Sekarang saya nak masukkan dalam bowl. Lepas tu saya tunjuk macam mana rupa dia. Tengok. Macam ni lah. Rupa dia. Saya dah masukkan dalam bowl eh. Siapa yang suka pedas sangat tu, makanlah dengan cili tu. Memang sedap. Tengok. Cantik kan? So, dah siap ya. Hai. Tengok. Cantik kan? Mesti try ya. Okay. Ini permintaan ni daripada adik Cat Love. Lepas tu Aida, Isham dan juga Siti. So, request daripada diorang lah. Diorang suruh saya buat dalam Vision Bahasa Melayu. Ni eh, saya punya Maggi goreng. Cara saya macam ni lah. Okay. Then, kalau ada galakan, saya mesti akan buat lagi video dalam Bahasa Melayu. Okay. So, please support saya. Subscribe saya punya channel ya. Thank you.